melaksanakan operasi bersepadu ini telah dijalankan dengan jayanya dan membawa kepada tangkapan 21 orang bersama-sama yang didapati pada operasi tersebut, iaitu beberapa rampasan dibuat, iaitu contohnya senjata berbahaya sebanyak 8 bilah, yang mana 6 daripadanya pedang dan satu batik dan satu lagi adalah ekor pari yang telah diubah suai menjadi senjata berbahaya.